Mari kembali dalam berita wilayah. Peristiwa Isra' Mi'raj dan tarikan Tahun Baharu China antara fokus negeri Kedah hari ini. Langsung ke studio RTM Alustar bersama Nur Izzati Cik Ani. Silakan Izzati. Terima kasih Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Ambil pengajaran penting daripada peristiwa Isra' Mi'raj, Imam Besar Masjid Zahir Alustar, Syekh Muhammad Naim Ahmad menyeru terutamanya kepada golongan muda supaya menghayati intipati peristiwa besar itu. Jelasnya, terdapat dua pengajaran penting peristiwa Isra' Mi'raj perlu diambil. Ketika peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan balasan bagi orang-orang yang tidak memelihara lidah mereka sehingga berlakunya fitnah dan pertumpahan darah. Imam Besar menasihati masyarakat yang menggunakan platform laman sosial agar lebih berhati-hati, terutamanya ketika berbicara melalui penulisan di media sosial. Keduanya, kepentingan solat, iaitu berkait kisah besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima kefarduan solat pada hari Isra' Mi'raj perlu ditekankan. Kita perlu jaga solat ini dengan sempurna, dengan baik. Kalau kita tidak tahu, kita pelajari, mendalami ilmu-ilmu bagaimana untuk mendapatkan khusyuk di dalam solat itu, kerana sesungguhnya solat itu, kata Allah, inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Sembahyang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sembahyang itu akan menghalang kita daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar. Beliau bercakap kepada RTM sempena hari Isra' Mi'raj yang akan disambut umat Islam esok. Sempena Tahun Baharu China, replika naga yang dihasilkan daripada barangan terbuang menjadi tarikan terbaru di Kampung Warisan Kebudayaan Pertubuhan Kebajikan Sanxing, Alustar, Kedah. Laporan bersama Nur Hidayah Anwar. Dibina setinggi kira-kira 9 meter dan 30 meter panjang, penggunaan barang terbuang seperti papan iklan lama, botol air, penutup botol, kayu dan wayar menarik perhatian orang ramai. Usaha pembinaan bermula sejak 2 bulan lalu bagi memperingati 10 tahun kampung itu diiktiraf sebagai kampung warisan. Saya ada macam tajuk dia, naga ini. Sebab tempat pelancongan Kampung Warisan Pertubuhan Kebajikan Sunshine ni sudah pun 10 tahun. Daripada 2014 diiktiraf sebagai tempat pelancongan Kerajaan Negeri Kedah. Sampai sekarang pun sudah 10 tahun. Sudah saya buat 10 pintu yang badan bawah badan naga tu ada 10 pintu. 10 pintu tu maksud 10 tahun naga ini. Panjang ukuran hiasan naga ini juga merupakan simbolik kepada usia 30 tahun lokasi pelancongan berkenaan yang berpindah dari tempat lama. Kita cakap kita minatlah, pasal kalangan kita buat siap tempat kawasan sini, kita dapatkan menarikkan banyak orang datang sini, melawat di sini, ambil gambar juga, mereka dapatkan, kita dapatkan gembira lah, satu semangat bagi kita lah untuk kita buat kerja-kerja inilah. Majlis simbolik pemasangan lampu sempena pembukaan sambutan disempurnakan Exco Sumber Manusia Masyarakat China, India dan Siam Kedah, Wong Chia Zen. Majlis turut dihadiri Penasihat Kebudayaan Pertubuhan Kebajikan Seng, Datuk Cheng Lai Hock dan Adun Kota Darul Aman, Teh Sui Leong. 12 arca baharu dibina daripada keseluruhan 35 arca. Turut dipasang 3,000 unit tanlung. Pelbagai program kebudayaan dan warisan bakal menanti pengunjung, antaranya tarian singa dan persembahan konsert sempena sambutan Tahun Baharu China. Kemeriahan menjelang sambutan Tahun Baharu China sememangnya amat terasa apabila berada di Kampung Warisan ini. Dan suasana sebegini akan dapat dirasai pengunjung sehingga ke hari ke-15 Tahun Baharu China, iaitu Cap Gomeh. Nur Hidayah Anwar, RTM.
Kumpulan Suri Rumah membantu golongan asnaf. Itu usaha komuniti tempatan di bawah Pertubuhan Amal Bakti Masjid Sultan Habahiyah. Pertubuhan rakan sepengajian di masjid ini digerakkan dengan kira-kira 10 ahli. Bukan sahaja memberi bantuan keperluan makanan, mereka turut mengumpul pakaian lama untuk disedekahkan kepada golongan asnaf. Inilah masanya saya harap dapat berhubung dengan kami untuk kita meraihkan mereka yang susah, yang kadang-kadang bila saya bagi beras, anak dia cakap dekat mak, hari ini kita dapat makan nasi. Dan kalau kadang-kadang kami bagi baju, dia orang kata, oh dapat dah baju raya. Selain menerima sumbangan orang ramai, pertubuhan ini turut menganjurkan program rombongan pengajian ke pusat tahfiz di beberapa negeri. Malah baru-baru ini mereka turut terlibat menyumbang dana untuk penduduk terjejas banjir di wilayah Naratiwat, Thailand. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari negeri Jelapang Padi. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Saya Nurizati Ciani. Baik, terima kasih Izati langsung dari Kedah. Lagi perkembangan dari Kedah, syarikat air Darul Aman Sdn Bhd sadar jangka pertambahan 6 hingga 8 juta liter air terawat sehari dibekalkan kepada pengguna selepas pembaikan kebocoran paip dasar laut. Kerja pembaikan mula dilaksana semalam. Sadar dalam kenyataan memaklumkan pembaikan kebocoran paip yang berusia 27 tahun itu dilakukan pakar penyelam komersial. Kerja pembaikan mengambil masa 2 hari merangkumi proses tinjauan dan cucian serta proses pembaikan. Kekerapan kebocoran pada paip dasar laut menyebabkan berlaku pembaziran hampir 45% bekalan air terawat setiap hari. Dalam pada itu, SADA berharap melalui usaha dan pelaksanaan projek pembaikan paip dasar laut secara menyeluruh yang dijangka siap pada Januari 2025 akan dapat meminimumkan gangguan bekalan air di Langkawi. Elak penyelewengan diesel. 7 stesen minyak lokasi panas di sempadan sekitar Changlun dan Bukit Kayu Hitam dipantau. Pengarah KPDN Kedah, Muhammad Nizam Jamaluddin memaklumkan, Ops Tiris, operasi bersepadu bersama Majlis Keselamatan Negara Negeri Kedah dilaksana. Menerusi operasi 5 jam itu, 2 kenderaan mencurigakan didapati melakukan belian diesel melebihi 1 transaksi di stesen minyak berbeza. Maklumat kemudian disalur kepada pegawai di Kompleks Immigration Custom Kuarantin dan Keselamatan Bukit Kayu Hitam untuk tujuan pemeriksaan. Siasatan mendapati terdapat 50 dan 60 liter minyak diesel di dalam tangki kedua-dua kenderaan tersebut. 2 individu termasuk seorang wanita warga asing ditahan untuk siasatan lanjut. Di Perak, Mahkamah Magistrat Ipoh menetapkan 21 Mac bagi sebutan kes pegawai kanan polis yang didakwa membunuh pelajar tingkatan 5 di Taman Jati Ipoh tahun lalu. Magistrat S. Punita membenarkan tarikh baru itu selepas Timbalan Pendakwa Raya memaklumkan dokumen penting kes masih belum lengkap. Mengikut pertuduhan, tertuduh Muhammad Nazri Abdul Razak didakwa menyebabkan kematian Muhammad Zarif Effendi Muhammad Zamri 17 tahun berhampiran Sekolah Menengah Kebangsaan Jati. Beralih ke perkembangan banjir kilat di Beruas. Hujan lebat awal pagi tadi menyebabkan air longkang dan parit melimpah seterusnya memasuki beberapa rumah. Menurut laporan Pusat Kawalan Operasi Angkatan Pertahanan Awam Daerah Manjung, setakat ini 3 rumah terjejas. Masing-masing di Taman Anggerik Permai dan Kampung Tersusun membabitkan 11 penduduk. Bagaimanapun, tiada pusat pemindahan sementara dibuka. Pemantauan masih dilakukan pihak berkaitan. Hasil kerja keras JPJ Perlis berjaya mengurangkan 9 kesalahan utama di bawah Akta Pengangkutan Jalan yang sering dilakukan pengguna jalan raya. Jumlah kes kesalahan diturunkan kepada 20%. Tindakan terhadap 9 kesalahan utama, yang mana kalau di Perlis ni kita ada yang ramai yang beat traffic light, tidak mati syarat lampu merah. Dan yang keduanya, membuat pusingan you di merata-rata atau di mana-mana. Sebab kita di polis ni, maklumlah kampung, so boleh buat U-turn di mana-mana. So itu antara 2 kesalahan yang kita kenal pasti banyak berlaku di negeri polis yang boleh menyebabkan kemalangan. Beliau ditemui ketika meninjau operasi bersepadu sempena Tahun Baru Cina di Kangar.
Di Kangar, seramai 319 kanak-kanak tabika kemas melibatkan 46 tabika diraih dalam majlis apresiasi tabika kemas. Ketika berucap pada majlis tersebut, Pengerusi Jawatan Kuasa Aktiviti Kemas Parlimen Kangar, Dato' Dr. Fatul Bari Mat Jahir berkata, majlis itu sebagai pengiktirafan kepada kanak-kanak yang telah menunjukkan prestasi cemerlang dalam bidang akademik dan aktiviti co-curriculum. Ibu bapa disaran menggunakan peluang pendidikan di tabika kemas ini sepenuhnya. Ia bagi memastikan anak-anak khususnya dapat mengharungi suasana persekolahan sebenar sebagai persediaan awal untuk ke sekolah rendah. Sempena Tahun Baharu Cina, 53 banduan penjara reman Pulau Pinang dan penjara Seberang Perai dibebaskan awal menerusi program pembebasan banduan secara berlesen PBSL Ihsan Madani. Pengarah Penjara Negeri Pulau Pinang, Fairuz Ahmad Zawawi berkata, sejak pertama kali PBSL diperkenalkan tahun lepas, 68 banduan telah dibebaskan. Pasal kali ini kali pertama untuk Tahun Baharu Cina, kali pertama. Jadi saya harapkan supaya OBB ini dapat bersama dengan keluarga untuk meneruskan kehidupan di samping bekerja dengan pihak majikan. Sekurang-kurangnya mereka dapat pengalaman, kemahiran dan juga pendapatan untuk masa depan OBB sendiri. Bagi banduan yang dilepaskan, pastinya peluang ini sinar baharu kepada mereka dalam memulakan hidup baharu bersama keluarga dan komuniti. Seronok lah. Terima kasih itu bebas lesen, boleh bagi kita awal keluar macam buat orang lah. Saya masuk bulan 9. Bulan 4. 8 hari bulan. Bulan 4 next month lah. Bulan 4 lah. Saya memang saya nak ubah lah, kalau boleh saya tak nak masuk penjara lagi lah. Ada rindu dekat family, memang ada, tapi saya sabarlah, saya semayang, saya dengar cakap staff dekat sana semua ikutlah.